Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Pagi ni macam biasa Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So hari ni 21 hari bulan kita ada data penting iaitu mengenai kenaikan interest rate di US iaitu uh, melalui FOMC meeting iaitu Fed meeting kita akan tengok kan iaitu ikut schedule release pukul 2 petang di US meaning waktu Malaysia adalah 2 pagi kita. So 2 pagi malam ni kita kan tengok lah 2 pagi So siapa nak berjaga berjaga lah Dua expectation kan akan ada movement yang kata agak uh, menarik di Bitcoin Sama ada pump ataupun dump Kita akan tengok pergerakan Zone more expectation Mungkin kita akan ada uh, dropping untuk hit kita punya lower low uh, untuk hit kita punya low di 17 sebelum kita ada huge uh, re huge rebound balik nanti tu so akan terangkan di chat kenapa tu so, jangkakan ada berlaku sedikit kejatuhan untuk hari ni juga so, untuk hari juga di Luna kita akan ada Cardano Cardano akan dimasukkan ataupun dirilis diliskan ke dalam luna so ni untuk kita rakyat malaysia mudah untuk kita beli di kanano sebab apa uh, app kanano ataupun exchange kanano lah direct lah kita boleh terus direct dengan bank tak perlu orang tengah so ni good untuk kita maknanya memudahkan untuk kita pembelian so apa pun kanano adalah antara coin yang dalam ikut ranking dalam tu punya portfolio adalah coin yang ketiga selepas ethereum yang mana coin ini lah Zulmo ada expectation yang tinggi untuk aku kata value punya in future so, sebab tu tu ada dah 1000 coin tu ada average di, di 1.1 dollar orang malam 1 dollar seribu coin tu so meaning tu dalam loss adalah loss itu hanya untuk more long term tu akan berminat untuk tambah lagi so meaning dengan adanya Cardano di Luna So aku kata mudahlah untuk uh, dua beli dan aku kata tak perlulah tu buat temptation yang banyak untuk membazir kepada uh, aku kata fee. So at least kita bayar fee di Luna saja. So kan tanpa buang masa lagi let's go kita pergi chat untuk di ada menarik yang akan berlaku dan tu akan tengokkan juga nanti uh, untuk beberapa coin yang lain. So tanpa buang masa let's go kita pergi ke coin market cap dulu untuk review market secara keseluruhan apa yang berlaku dalam tempoh 24 hours untuk hari semalam. So inilah coin market cap currently kita tengok total market cap berada di 922 bilion dengan volume hampir 70 bilion. dan BTC daripada 40% drop sikit iaitu drop banyak 0.7% ya kepada 39.3 daripada 40%. Ethereum pun drop daripada 18% ke 17.17.6 .17, 17 so another 0.4% dropping. So Ethereum semakin weak selepas dia drop quarter uh, daripada perubah daripada pro fuck up of stake So meaning untuk uh, analysis tu sebelum ni uh, Ethereum sampai 500 boleh ke berlaku? So dengan keadaan semasa Ethereum ni possible boleh berlaku dan so, Ethereum still lagi so akan invest untuk long term. Sebab apa kita tak boleh menindakkan Ethereum ada ekosistem yang besar dalam uh, dia punya quarter Uh, ekosistem Ethereum bersalah banyak coin yang under Ethereum so ini tak masalah dalam more kepada long term good kita akan invest uh, dua ada target omah dalam 500 dolar untuk per Ethereum sekiranya Bitcoin jatuh ke 14 ataupun ke 10 dolar so good opportunity untuk long term investment so di coin market cap kita akan tengok review ataupun summary untuk pergerakan semalam iaitu coin market cap dropping banyak 2.21% uh, volume yang rendah 13.4 so meaning kejatuhan malam tak jatuh drastik pun jatuh mesti biasa saja di aku kata Bitcoin dan crypto secara hari ini, sebab apa volume pun sikit uh, BTC dominant macam kat tadi drop daripada 40% cent, tu 0.34 so harga semasa untuk pagi ni sekalang semalam kita tengok Bitcoin berada 19k above kita punya major support 19.1 untuk pagi ni kita tengok e Bitcoin berada di 18.9 below kita punya major support so adakah kita akan mereka so tu tak terkejut kalau daily hari ni close below itu. Apapun daily itu bukanlah confirmation kita untuk drop ke 14K sebab apa untuk drop ke kita 14K adalah confirmation adalah perlu di candle uh, weekly. Sebab apa 4 dan kena 4 hour dan daily dah pun break out sebelum ni bawah 18, bawah 19.1 so tak ada efek yang besar so ini normal kita akan ada hanya dropping bawah tu tapi confirmation dia macam dikatakan adalah weekly candle so weekly candle minggu ni kita akan tengok adakah price Bitcoin stay lagi bawah 19.1 kalau bawah 19.1 kita boleh jangkakan net support adalah berada di 14k so Bitcoin malam drop 3.34 dengan weekly 6.28% uh, untuk Ethereum 4% drop 16% untuk weekly so lain-lain all coin ingat adakah mereka so, SRP SRP 8% so macam dekat semalam sama ada dia naik ke hampir 44 dolar ataupun ke 30 dan dia akan tengok balik dulu apa uh, review semalam nanti kita tengok balik SRP ni apa yang berlaku next semua so untuk weekly aja 24% so lain-lain all ada tak yang melakukan peningkatan selain Ethereum so uh, selain selain, uh, selain SRP Ethereum pula selain SRP so nak tengokkan untuk okay, uh, SLM 6%, Algo 3.8%, Bitcoin Cash sikit aja 0.4, kemudian lain ok tu tak banyak. So mostly yang berlaku hyper semalam adalah ESRP. So Zo so, jangkakan yang hyper semalam mungkin uh, sebab atas ni kita tengok. Tak ada ganti so akan less sikit. Okey dah tak ada dah. Aku uh, expectation bukan expectation kita tengok orang kata yang hyper price kan ni. So nanti kita akan mungkin Zo so, akan refresh balik kita akan tengok. So untuk experience. Okey tak ada. So apa-apa biarkan. First let's go kita pergi ke Kuala market cap untuk eh, bukan market. Kita akan ke trading view untuk tengok apakah berlaku. So di beacon ini adalah pergerakan beacon yang Zul sedang monitor so semalam tu ada katakan kita nampak possible dia akan drop bawah so kita ada timeline putih ni so apa pun tu nak more kepada channel ni kata pattern ini iaitu kita tengok bull flag atau bull flag kita so pergerakan ini sepergerakan so, inilah mesti kita tengok breakout retest sekali so, berada bawah so jangan terkejut kalau fail untuk pergerakan ini fail iaitu fail macam mana kita akan drop another below sebab apa kita ada satu gi line so berdasarkan yang ini kita tengok pergerakan ni adalah good punya untuk uh, next uh, next pump ataupun next uh, release bound iaitu kita tengok pergerakan Bitcoin sedang berlaku kejatuhan slowly drop macam ni tuan-tuan tu nak cakap adalah kita tengok kejatuhan yang slow ini akan menyebabkan ada pergerakan yang besar ni. Sama juga untuk bila naik ada pergerakan yang slow akan menyebabkan pergerakan yang besar ke bawah. So ini pergerakan ni lah mostly kita tengok uh, cantik punya untuk di Bitcoin. Kita ada penurunan yang slowly ataupun momentum yang slow. So ini dia akan menyebabkan apa? RSI kita akan berada di oversold dan oversold one more time. So good untuk kita katakan give a time mungkin kata uh, kita akan ada bounce. So bounce sampai mana? So berdasarkan uh, bergantung kepada interest malam ni so kita Zul yang untuk yankkan disebabkan circuitnya weekly uh, daily kita close lagi below ni sama ada first kita akan drop ke kawasan lower ini untuk create double bottom seperti yang Zoe explainkan untuk semalam yang itu yang ni till ini kita still lagi bermain dalam kawasan ni untuk hit kawasan ni sebelum ada breakout atas so breakout ni kita boleh target high kawasan recent dalam 21 22 ataupun kita selagi, lagi lower iaitu di kawasan lower ini iaitu lower kita punya yang ni uh, Tizu akan ambil dia punya body saja Untuk 4 hours yang ni So ini kita akan seperti beli Beliau dalam 17.7 Iaitu kena lower low sebelum ini So inilah kalau lower low Yang daripada 69k Dari Bitcoin 69k Kita dah drop uh, Paling lower itulah uh, 17.6 Ini adalah lower low yang kita ada So adakah Bitcoin akan drop So b uh, possible akan berlaku sama ada dibuat double bottom ini ataupun Bitcoin push price another lower ke kawasan ni. So sekiranya dia loss uh, nak dia drop slowly tu tak nak drop kata terlalu drastik macam pergerakan yang ni. Tapi sekiranya ada pergerakan yang ni possible kita akan boleh buy. So sama pergerakan Bitcoin ke dalam lower low 17.7 akan trigger tu punya buy tu akan buy di kawasan ni untuk short term gaining iaitu di mana tu akan jangkakan kita akan ada release bounce sebab apa kita ada lower low ni so kita akan expect boleh boleh berlaku real bomb mungkin dalam lima minimum 10 maksimum untuk bomb balik daripada kawasan ini iaitu tujuh belas ke major support sembilan belas satu. So, umur dalam sepuluh persen punya uh, quarter profit. So, siapa yang buy di spot kita hanya cari kawasan buy saja. So, itulah opportunity yang kita boleh tengok untuk uh, untuk hari ini tengok macam mana uh, data di internet adalah adakah kita akan dapat tujuh puluh lima base point ke atas ataupun bawah kalau bawah kita akan tujuh puluh lima base point ke bawah kita akan ada melakukan uh, peningkatan kalau Uh, 75 kalau at least kalau tu dapat 75 base pun kita akan nampak Bitcoin boleh drop lagi ke dalam kawasan 17. So, tu so, jangkakan 17 kemudian mungkin kita akan ada release bound, release bound tak tinggi mana pun dalam kuasa ni ke dalam 7 minit. Minute ada 10% kita punya opportunity. So minute untuk kejatuhan ni kita akan nampak RSI kita berada versus stock RSI berada versus dengan inilah for 1 uh, hour. 4 uh, hours pun lebih kurang sama iaitu RSI akan berada sebab apa kita tengok momentum di 4 hours currently menunjukkan momentum adalah more untuk drop ke bawah dan RSI juga sudah menunjukkan untuk uh, dah dead cross balik so mending kita akan hit balik kawasan ini iaitu amount um, dalam 19 uh, 19 untuk RSI store RSI uh, oversold balik so mending kita akan jangkakan ada sedikit lagi penurunan di uh, Bitcoin. So, soalannya sama ada di 18.2 ataupun 17.7. So, dua-dua position tu kita boleh tengok bergantung kepada position. So, adakah anda nak tentu nak buy di kawasan ini ataupun buy kawasan ini? Nanti Zul akan maklumkan. So, apa pun tu boleh cakapkan pergerakan buy di kawasan 18 ataupun 17 untuk short term gaining, untuk rebound, uh, small rebound adalah bergantung kepada RSI di 4 hours dan 1 hour. So, macam biasa kalau tu masuk position, nanti Zul akan sharekan di dalam Discord channel dan Discord channel kalau anda nak join macam mana anda klik button join ni agar anda perlu klik dia punya anda perlu join punya YouTube membership kemudian anda buat account transaction selepas tu anda perlu pergi ke homepage tu ada home video playlist committee membership klik membership dalam membership ni akan ada link untuk ke Discord channel so Next go kita jumpa ke, ke chat balik. So chat pertama di beacon. So beacon and hopefully anda clear. So hari ni daily ada possible kita akan close below ni. Tak masalah sebelum ni pun kita ada close below. Tu so, meaning yang confirmation yang kita nak adalah confirmation di weekly. So soalannya adakah candle weekly ni akan stay lagi sampai bawah ni? untuk quarter uh, weekly ni ataupun kita ada bound so kalau ada bound cantik tapi sekiranya weekly kita close below ni so mungkin position yang kita buy ni agak risk kita akan ada short term bounce uh, short term uh, short term bounce iaitu kawasan juga ni 10% kemudian kita akan ada continuously drop untuk hit kita punya major support iaitu di kawasan 14k so next major support selepas 191 adalah di 14k so ruangan gap yang tinggi iaitu daripada persen ni kalau dalam 20 30% another dropping untuk di uh, beacon so jangka pergerakan tu mungkin tak drastik kita akan nampak apa-apa meeting by meeting ataupun inflation data interest data akan mostly kita nampak slowly down so slowly down tu goes, bagus maka pun macam cakap kan terkiranya kita dapat candle slowly down ni adalah good untuk long term ya short term kita akan ada nampak momentum nak drop tu dah tak uh, Kuat, tak kuat tak kuat so meaning given time kita akan ada good rebound so meaning di kawasan 14 14k adalah consider kita punya boleh bound sebab apa 14k pun kita dah akan bitcoin berada di kawasan 80% discount iaitu di mana uh, di mana four year circle market iaitu bitcoin bottom of year expectation adalah 80 ke 83%. So 80% adalah consider first kita punya hit kita punya lim, uh, zone ya for circle iaitu 80%. So 14k kita boleh consider buy untuk long term. So itulah untuk di Bitcoin. So kita akan tengok sikit di SRP. So SRP apa yang berlaku untuk SRP? SRP berlaku peringatan malam. So kita tengok sikit analisis dulu lupa dah analisis yang malam. So untuk SRP Zoe ada katakan sekiranya kita breakout 38 ni next target lah di kawasan 44 dan kita ni. So dah pun berlaku kenaikan. So, Minin Untuk SRP stabil Atau mau atas kita Perlu stabil Di atas above ini So, Minin Atas nilai ni kita perlu stabil So, Minin Kita dah berlaku peningkatan So tengok RSI, RSI pun hampir berada di overbought, stock RSI overbought. So uh, B kalau kata salah, siapa dah profit, mungkin dah boleh ambil profit untuk short term dan tunggu at least kita akan nampak ada sedikit balik turun ke kawasan ni sebelum dia ada test balik untuk 44. Sekiranya dia fail ke kawasan 38, meaning dia boleh drop balik bawah. So apa pun untuk pergerakan ni, Zulmo monitor untuk tel line yang ni, telang putih ni. Sekiranya dapat breakout yang ni, ala mostly kita boleh katakan dia akan hit kita punya 44 dan guna next R key kita dalam 52 dolar. 52 sen dolar. So itulah yang boleh berlaku SRP tapi pun bergantung kepada bitcoin ni. Kalau kalau bitcoin naik ada possible untuk alcon line juga naik so srp mungkin akan naik sikit untuk test kawasan ni kalau bitcoin drop dengan drastik ada possible untuk srp drop balik ke kawasan so, pun untuk arah market untuk srp good kita dah breakout yang ni mostly kita akan target kawasan 44 sama ada di trail line ni tengokkan so apa pun kawasan ni adalah consider dah kawasan boleh ambil tp sebab apa kita ada range kawasan ni untuk so, next moment ataupun next jangkaan untuk srp naik lebih tinggi kita perlu uh, berat, price perlu berada di kawasan atas trail line dan kita punya confirmation adalah above 44 sen so ini, 44 sen kita boleh attack next target atau kawasan 52 so itulah untuk SRP so apa lagi kan tu akan tengok di ruangan komen so ada tak ok tak tengok morning uh, tu market boring BTC 5k so yes market, market memang boring so pergerakan boring tu macam juga cakap kan tadi di kita pergerakan boring ni adalah opportunity opportunity mana kita nampak pergerakan Tolik nak senang kata anda boleh tengok sini iaitu pergerakan naik yang slow akan menyebabkan drop yang drastic sama juga untuk even short term pun pergerakan yang slow ni akan menyebabkan kita akan dapat apa, aku kata release bow sama juga pergerakan ni kita ada pergerakan yang slow kita give a time kita akan ada release bow release bow macam mana tu still lagi kita nampak monitor ni adalah quarter wish ini yang tu monitor so minin ada possible price akan berinteraksi dalam kawasan yang ini so minin in. at least kita dapat kawasan 17 so align dengan kita punya kawasan key level lower low sebelum ni untuk bang kawasan ni sekiranya break kat tuan ni kita boleh journey untuk create double bottom so 80% so adakah in the bottom so ini uh, mungkin kita akan dapat uh, bottom kawasan ni sekejap aja mungkin kita akan naik kepada another uh, hit kita punya target iaitu 11k tu so, Zoha still lagi monitor pergerakan yang ini so dah conteng banyak pun. So untuk major untuk end of four year circle market Zoha still lagi target dalam kuasan 14k ke 10k Iaitu bear flag ni di mana kita dah break up dia Point of breaking pona breaking dah jan ni so mini ke rally kita follow yang ni uh, breakout retest dan on the way ke kawasan 14k so sama ada kita drop 14k atau tidak So, jangkakan kita ada possible sebab apa berdasarkan four year circle adalah kita drop ke kawasan 80 ke 83%. 80% kita adalah masuk dalam 13k. So nanti tuan akan check balik sama ada betul tak 83 43 tu 80% nanti tuan akan pergi ke Zul punya four year circle punya chart. So dari apa ni kita akan tengok untuk price berada di kawasan 14%. So di kawasan 10 adalah 85% berada Bitcoin tu hanya target 80 ke 83%. 83% adalah Omar dalam 11k. So 11k nak tengok lah tadi ada tu punya target iaitu di Omar ni. Ada 11k, 14, 13. So kita akan tengok ni meaning 80%. Adakah 14k itu adalah 80%? Tengok ambil dalam 14k. So yes, empat puluh poin tiga so empat belas K adalah kita punya first target so meaning Uh, the, men, dalam 4 year circle dia jangkakan 80 ke 83% so ni dalam 14K ke dalam 10K adalah kawasan kita punya potential bottom, so ni kalau kita dapat end of the year, bulan 12 price still lagi berada kawasan ni, so itu adalah consider kita punya, Zul akan buy heavily lah, so jangkakan hujung tahun nanti Zul akan invest uh, banyaklah dalam uh, beacon dan juga beberapa Zul akan target dulu untuk uh, di beacon, so ni untuk yang ni pun kita boleh draw kita ada trendline, trendline ni boleh tarik sikit kita tengok adalah 4 years ini akan ada dia punya 4 years circle. Tu kita boleh tarik ini. So meaning ini adalah trend line kita tengok Baik saja break up Ada possible kita akan ada sideway And ada satu tahun di kawasan ni So break up ni So meaning kita akan dapat macam cakap uh, Possible kita akan boleh dapat bottom di kawasan ni Dan break up ni possible price akan hanya bermain drain Dalam kawasan 25, 26 dan 14k So seperti mana tu cakap sebelum ni Whatever price beacon antara 26k ke 15k So meaning lagi lah 14k So meaning adalah good position untuk anda DCA So possible lower low Kemudian kita ada sideway antara 23 dan 24 So position ini adalah good untuk anda DCA secara monthly Bekau Sebab apa? Uh, and uh, expectation for year circle down 25 kita akan berlaku kenaikan Itulah untuk more kepada long term punya analisis di Bitcoin So apapun hari ni kita tengok Adakah kita akan dapat lower lagi ke kawasan 14 So do nak, do nak harapkan dia berlaku kawasan drop ke kawasan 17 Iaitu Ormah tu cakap dia adalah Ormah dalam Dua nak adalah pergerakan ni untuk release bound sebab so, apa kita baru bulan 9 so kita ada bulan 10, 11, 12, 3 bulan lagi so tu tak nak jatuh awal sangat kalau dia jatuh awal meaning dia dah di menidakkan data kita punya 4 years girl so apa yang tu jangkakan untuk inilah price drop kawasan ni akan berlaku rebound untuk attack balik 25 dia akan create balik FOMO tu so, mungkin bulan 10 kita akan naik kemudian bulan 11 kita akan start dropping balik iaitu kita ada failing failing untuk di kawasan ini tu so, meaning price akan dropping dropping tu nampak bulan 11, 11 dropping kemudian mungkin kita akan ada last push sebab apa kita akan data quarter 4, quarter 3 punya report nanti untuk orang uh, kata untuk tahun ni kemudian kita akan dapat lagi inflation data interest rate ini akan getting worse expectation untuk tahun hujung tahun ni adalah getting worse tu so, benda dia akan align dengan kita punya price boleh drop kawasan ni ke drop kawasan 14K 80 ke 83% dan mula start uh, climb balik untuk naik untuk uh, kita buat another uh, another kawasan kita punya uh, DCA yang aku ataupun bukan DCA kita sideways antara tahun 23 dan 24. So inilah untuk jangkaan untuk pergerakan untuk long term ialah pergerakan naik. Ah uh, seperti untuk double bottom, uh, falling kemudian dropping ke kawasan kita punya major quarter zone untuk buy untuk lower low di beacon untuk uh, four year circle. So itulah untuk long term punya pergerakan. So apa yang dah faham? So untuk short term tadi sudah terangkan sama ada kita drop ke 18k ataupun 17k. Tapi Zulmos lately tengok pergerakan uh, ke dalam 17k untuk at least untuk hari ini kita nampak ni pergerakan kalau drop kawasan contoh kita dapat sebelum data release inflation kita drop dulu ke kawasan ini kemudian oversold oversold so meaning bermakna ada possible kita akan dapat data yang cantik untuk interest rate tu so apa pun tu so akan ambil pecuti buy di kawasan ni by uh, buy spot 17 ataupun 18 nanti tu so akan uh, terangkan untuk uh, nanti macam tu nanti tu akan maklumkan tu buy di discord buy ni tak masalah kalau drop tu so akan holding untuk long term kalau ada pecuti naik untuk short term tu so akan TP so itulah so punya plan kali macam tu nanti kita akan tengok tu currently tu monitor close lah RSI So ni kalau 4 hours uh, berstock, RSI dan stock size berada oversold Dan 1 uh, hour pun berada 2 oversold Bini highly clear akan buy So sama ada price tu berada di 18.2 Ataupun 17.7 Sama-sama kita nantikan Dan nanti tu akan maklumkan next buy tu so, di Discord channel Juga apa lagi kena di SRP Lagi uh, ikutkan tu nak tengok apa lagi so, kan untuk Cardano so kita uh, lupa Cardano kita akan tengok Cardano untuk ni Cardano mana ke arah movement Cardano so movement Cardano currently kita nampak kalau saya letak satu key level kawasan ni tu kita berada di kawasan chopping ni so anda boleh bounce tidak uh, kuota boleh baku bounce tapi sebelum ni ada peceti kalau yang cantik adalah ada possible untuk Cardano hit balik kawasan putih ni iaitu dalam kawasan 40 sen so kiranya kita dapat dropping yang ini Uh, macam dekat lah kalau Bitcoin drop ada possible Cardano akan drop So good position untuk anda short term buy untuk Cardano Untuk buy long term juga boleh Iaitu dengan DCA kawasan ni 40% So bila 40% ni anda dah buy kawasan hampir 80% discount Cardano Daripada $2.8 So harga tertinggi untuk kawasan di Cardano adalah $2.8 Jadi hampir, hampir $3 Hampir $3 ni Eh dah dah pun 3 dolar lebih. Tu so, 3 dolar lebih kalau anda buy kawasan ni mostly anda buy untuk Cardano pada long term gunalah omah dalam 90 hampir 90, dah 90% discount diskaun ada 86%. So dua pun akan buy juga di Cardano sebab apa dah ada di Luna. So dua akan buy kan untuk long term. So dua akan ambil grab bercuti untuk short term dan long term gaining iaitu sama ada dua akan buy di kawasan ni nanti kemudian kalau naik doakan tp sikit ambil uh, quarter profit dan modal kalau drop lagi below tak ada masalah doakan holding sebab apa untuk Cardano no, ada still lagi target dalam 22 dolar 22 sen ataupun 14 sen tindakan tengok uh, tu pucuk lagi So yang ni Zul ada targetkan untuk lower low sekiranya so, Bitcoin drop 14k ataupun 10k 80% Zul ada target untuk Cardano 95% ke 13 ataupun 98% ke dalam 5 sen. So dua position ni memang Zul akan grab buy dengan rasik. So apa pun untuk Cardano untuk uh, besok Cardano akan ada vessel upgrade iaitu uh, vessel upgrade maknanya ialah another upgrade so Cardano pun sebelum ni uh, hard coin macam hard fork lah. Kita punya the hard fork so update yang penting untuk Cardano so sebelum-sebelum ni banyak je Cardano apa tapi tak berlaku sebarang movement yang drastik tapi adalah ini adalah lebih kepada fundamental punya technical iaitu long term uh, long term untuk Cardano in future adalah nampak lebih cerah sebab apa dia lebih aku kata nampak dia punya projek tu semakin uh, aku kata progress untuk ke depan tu adalah clean kita tengok future punya value lah. nak cakap ayat tu value future value untuk Cardano ni semakin meningkat so mene, dia akan tarik lebih banyak investor so minute Cardano tak masalah dia so akan baik untuk long term so inilah good maknanya ikutkan di uh, yang ni Coindesk pun dah bagi tahu ikutkan di yahoo.com pun ada bagi tahu. So ini in adalah another version. Kita tengok ni another version. Sebelum ni Plotus, Plotus dah upgrade kan uh, native smart, uh, smart contract, uh, smart language. Kemudian kita ada version yang quarter V2. So ini in another upgrade untuk quarter Plotus. So itulah good untuk di Cardano more kepada long term punya buying. So dia akan buy di Cardano di Luna so senang tak perlulah dia transfer ke Binance dah. So uh, untuk Kali ni mungkin jual akan uh, untuk uh, di Luna pula nanti untuk end of the year buat dua bu, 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 bu akan start buat portfolio juga di Luna uh, Bitcoin, Ethereum, Cardano dan Litecoin, Uniswap tu. So, coin coin ni dua bu akan buy di Luna dan another coin yang tak ada di Luna dua bu akan buy di Binance, di KuCoin pada, di Huobi pada So guys, rasa itu saja untuk pagi ni. So jangan lupa like, subscribe dan sekiranya anda nak sembahas, uh, nak permintaan anda untuk di request di chat anda boleh type di ruangan komen bawah ni untuk video nanti uh, next morning uh, next besok pergi Zul akan tengok dan Zul akan buat review ataupun anda boleh uh, request untuk live malam ni macam biasa pukul 10 malam so guys jangan lupa like, subscribe jumpa anda next review malam ni secara live 10 malam, Assalamualaikum, bye bye